Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Misi bantuan kemanusiaan kedua MAPIM dan gabungan NGO-NGO bersama dengan sukarelawan daripada Angkatan Pertahanan Awam masuk hari kelima. Kami hari ini berada di satu kawasan yang dikenali sebagai Kelurahan Kabunena, salah satu kawasan di kaki bukit di Kota Palu ini, yang mana di sini terdapatnya sekitar 170 kakak ataupun pengungsi. Mereka yang terkesan dengan bencana ini, 170 keluarga ini sedang menghuni di kawasan ini. Dan sekarang kami sedang menjalankan aktiviti iaitu mobile clinic. Kita bawa pakar-pakar doktor untuk hadir di sini memberi rawatan secara langsung kepada mereka yang memerlukan. Dan insyaAllah di kawasan ini kami sedang meninjau untuk diadakan pompa Malaysia ataupun tangki air Malaysia, kerana di kawasan ini sehingga hari ini tidak ada air yang dapat disalurkan kepada mereka, dan kedudukan mereka di kawasan kaki bukit juga menyukarkan mereka mendapat air bersih. Dan saya sedang memerhatikan kawasan ini untuk diwujudkan pompa Malaysia yang ketujuh di sini, insyaAllah. Jadi teruskan bersama dengan kami dalam misi bantuan kemanusiaan MAPIM dan layari www.rayuansulawesi.com. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Marjo terang baku sayang, marjo terang baku rasa, marjo terang baku pegangan tangan. Basu darah baku sayang, basu darah.